Nora Alia tanya, apakah objektif utama pasukan Selamat Datang BSME? Hello Nora Alia. Terima kasih kerana bertanya soalan. For English, press 1. Untuk Bahasa Malaysia, tekan 2. Hua Yi Qing and Sun. Tamil, Nanga Menre Artu. Wah, awak pilih Tamil. Bagus Nora. Jadi apa nak Tamil lebih bagus ulirnya? Jawatan kuasa Selamat Datang BS Oda mukhyamana objektif enna vendra BS Oda inda pudhiya mugithai neenga ellarum innum nerukkamaga therinjikollatha paam ta kanatha paam tappa tengo lagi film Rajinikanth the wayang kulit brampiran anda